Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan tahniah dan selamat datang kepada pelajar-pelajar baharu Diploma in Office Management sesi Julai 2021 ke Kolej Politeknik Mara Alustha. Saya bagi pihak semua pensyarah Diploma in Office Management amat mengalu-alukan kehadiran anda semua. Izinkan saya memperkenalkan diri terlebih dahulu. Saya Muhammad Syukran bin Sa'ad merupakan koordinator bagi program Diploma in Office Management ataupun Diploma Pengurusan Pejabat di KPTM Alustha. Saya bertanggungjawab untuk urusan berkaitan akademik pelajar di bawah Diploma in Office Management ataupun AO101. Saya akan mulakan taklimat akademik ini dengan memberi penerangan mengenai maklumat yang perlu anda tahu sebagai pelajar Diploma in Office Management. Pertama, saya akan menerangkan serba sedikit tentang program Diploma in Office Management. Kedua, mengenai kalender akademik. Dan yang terakhir sekali, lalai perkara berkaitan akademik. Kita mulakan dengan pengenalan kepada program Diploma in Office Management AO101. Diploma in Office Management merupakan satu program yang direka untuk memberi pengetahuan dan kemahiran dalam bidang pentadbiran dan pengurusan pejabat di sesebuah organisasi dengan penekanan kepada prosedur dan automasi pejabat, komunikasi, perkembangan personaliti dan penekanan kepada bahasa ketiga. Program ini telah diiktiraf dalam pelbagai industri dan ini melambangkan kepentingan pengurusan pejabat di semua jenis organisasi. Tempoh pengajian adalah selama 2 tahun 4 bulan dengan 7 semester keseluruhan. Jumlah jam kredit yang perlu dilengkapkan untuk menamatkan pengajian adalah 93 jam. Program Diploma in Office Management terletak di bawah Fakulti Pengurusan Perniagaan. Ini adalah hasil pembelajaran bagi Diploma in Office Management. Apabila anda tamat pengajian nanti, anda seharusnya mampu untuk mengaplikasikan ke-88 kemahiran dan pengetahuan ini. Seterusnya mengenai struktur program. Struktur program adalah susunan kursus yang perlu diambil oleh pelajar pada setiap semester. Sebagai contoh, pada semester 1, anda perlu mengambil 6 kursus iaitu Personality Development, Typing Skills 1, English Skills 1, Office Administrative 1, Introduction to Information Skills, Pengajar Islam ataupun Pembangunan Pemuda. Untuk kursus-kursus semester berikutnya, anda boleh merujuk kepada program handbook ataupun buku program yang akan dibekalkan kepada anda nanti. Seterusnya berkenaan peluang untuk menyambung pengajian ke peringkat yang lebih tinggi selepas tamat pengajian peringkat diploma. Selepas tamat pengajian Diploma in Office Management, pelajar berpeluang untuk menyambung pengajian ke peringkat Ijazah Sarjana Muda, Ijazah dan Ijazah Kedoktoran dalam mana-mana bidang berkaitan DIPT awam atau swasta dalam atau luar negara. Slide ini pula menceritakan tentang peluang kerjaya yang boleh anda jemburi dalam bidang ini. Selepas tamat pengajian diploma, pelajar berpeluang untuk menjawat jawatan sebagai eksekutif, setiausaha pejabat, pembantu peribadi, setiausaha eksekutif, penolong pegawai tadbir dan lain-lain jawatan berkaitan pentadbiran dan pengurusan di mana-mana organisasi awam atau syarikat swasta. Ini adalah antara alumni Diploma in Office Management di KPTM Alustha yang berjaya sama ada dalam bidang pengajian mahupun dalam bidang pekerjaan. Seterusnya, kita bergerak ke perkara yang kedua pula berkenaan kalender akademik. KPTM mengamalkan sistem trimester yang bermaksud 3 semester dalam 1 tahun iaitu semester April, Julai dan November. Bagi sesi April, ianya merupakan semester pendek yang mana tempoh kuliah hanyalah 7 minggu sahaja. Jam kredit yang diambil bagi semester ini adalah dalam lingkungan 8 hingga 10 jam sahaja. Manakala bagi sesi Julai dan November pula, ianya merupakan semester panjang yang mana tempoh kuliah adalah selama 14 minggu dan jumlah jam kredit adalah antara 15 hingga 20 jam. Berikut adalah kalender akademik bagi sesi Julai 2021 yang mana kuliah akan bermula pada 26 Julai hingga 29 Oktober 2021.
Peperiksaan akhir pula akan bermula pada 5 hingga 18 November 2021. Dan agenda terakhir ialah lain-lain perkara berkaitan akademik. Yang pertama berkaitan pendaftaran kursus. Pada setiap semester, pelajar dikehendaki membuat pra-pendaftaran dan tambah atau gugur kursus secara atas talian. Proses pra-pendaftaran akan berlaku pada hujung semester di mana pelajar perlu mendaftar kursus yang akan diambil pada semester berikutnya. Manakala proses tambah atau gugur kursus pula akan berlaku pada awal semester sekiranya pelajar perlu menambah atau menggugurkan mana-mana kursus. Pelajar boleh mendapatkan bantuan mentor untuk melengkapkan kedua-dua proses tersebut. Seterusnya ialah perbezaan antara jam kredit ataupun kredit hour dan jam temu ataupun contact hour. Jam kredit bermaksud tahap kesukaran bagi sesuatu kursus, manakala jam temu adalah jumlah jam perjumpaan pelajar dengan pensyarah dalam seminggu. Sebagai contoh, kursus Typing Skills 1 mempunyai 3 jam kredit dan 4 jam temu. Ini bermaksud bagi kursus ini, tahap kesukaran adalah sederhana iaitu 3, manakala pelajar akan berjumpa dengan pensyarah selama 4 jam seminggu. Seterusnya adalah mengenai kursus prasyarat ataupun prerequisite courses. Kursus prasyarat bermaksud pelajar perlu lulus kursus yang diambil sebelum dibenarkan mengambil kursus yang berikutnya pada semester seterusnya. Sebagai contoh, pelajar perlu lulus kursus Typing Skills 1 POM 1023 sebelum mengambil kursus Typing Skills 2 POM 2043. Maka, kursus Typing Skills 1 dikenali sebagai kursus prasyarat ataupun prerequisite course untuk kursus Typing Skills 2. Senarai lengkap kursus prasyarat boleh anda lihat dalam buku program atau program handbook AO 101. Kemudian mengenai sistem penilaian grade. Sebagai contoh, sekiranya pelajar mendapat markah sebanyak 77 markah bagi sesuatu kursus, maka pelajar akan diberikan grade A tolak dengan nilai grade 3.75 bagi kursus tersebut. Jumlah pecahan penuh anda boleh lihat di dalam jadual ini. Dan yang terakhir berkenaan dengan program ataupun polisi kehadiran pelajar. Kehadiran pelajar ke sesi kuliah adalah diwajibkan. Sekiranya pelajar tidak hadir sebanyak 7%, maka surat amaran pertama akan dikeluarkan. Sekiranya pelajar tidak hadir sebanyak 14%, maka surat amaran kedua akan dikeluarkan. Dan sekiranya jumlah ketidakhadiran mencecah 21%, maka notis halangan menduduki perpisahan akan dikeluarkan. Walau bagaimanapun, sekiranya pelajar mempunyai alasan-alasan yang munasabah yang boleh diterima, pelajar perlu memaklumkan kepada pensyarah berkenaan berserta bukti bertulis ataupun bercetak. Itu sahaja penerangan mengenai program Diploma in Office Management. Sekiranya pelajar mempunyai pertanyaan mengenai hal-hal akademik, maka anda boleh hubungi saya di talian 012-576-3220. Akhir sekali, saya ucapkan selamat mengharungi sesi pengajian di KPTM Alosa. Selamat maju jaya kepada semua.